Halo guys, bersama saya lagi dalam Orang Apa Channel untuk dalam segmen Suara Orang Kampung. Oke, sebelum kita teruskan, hari ini kita mau mendengar atau pendengarkan suara rakyat tentang kebimbangan langkah khianat 2.0. Inilah dia sahabat-sahabat semua, ya, langkah khianat 2.0. Rakyat berhati, tindakan politikus di dalam negara kita. Jadi sahabat-sahabat semua, sebelum kita teruskan, jangan lupa untuk terus tekan terus support Orang Apa Channel ya, dengan cara tekan butang subscribe, like, dan share. So mari kita ikuti berita hari ini. Jadi sahabat-sahabat, seperti yang saya nyatakan hari ini, dalam langkah khianat ataupun lebih dikenal sebagai langkah Sheraton, kita sedia tahu apa yang berlaku pada tahun 2020 ya, apabila politikus-politikus yang rakus, yang mau berkuasa, kononnya mau untuk menumbuhkan kerajaan Melayu Islah. Tapi akhirnya walaupun kerajaan itu dipenuhi oleh mereka kononnya daripada parti Islam, kononnya daripada parti Melayu, memperjuangkan bangsa dan agama, tetapi realitinya itu bukanlah apa yang berlaku sahabat semua. Karena kita nampak walaupun mereka bersama, mereka saling tikam menikam, saling terajang menerajang di antara satu sama lain, saling bongkar membongkar dan segalanya. Jadi sahabat semua, ini adalah satu kebimbangan buat rakyat semua ya, apabila hari ini selepas PRU yang ke-15 ya, rakyat menjadi lebih sensitif, rakyat menjadi lebih takut ataupun lebih memerhati kepada keadaan-keadaan sekeliling. Sebab kita tidak mahu lagi kerajaan yang ada pada hari ini ya berlaku sekali lagi ditebuk, dikhianati karena kuasa, karena mahukan jawatan, karena individu-individu ataupun parti-parti yang mahu untuk berkuasa dan sebagainya, sahabat-sahabat semua. Jadi ini apa yang berlaku ya. Jadi rakyat hari ini mulai curiga dengan setiap tingkah gerak-geri ya daripada politikus-politikus, seperti yang mana yang kita nampak ya, tular beberapa hari yang lalu apabila dikatakan ya ya, apabila dikatakan terjadinya perjumpaan antara politikus-politikus, ahli-ahli politik, ahli-ahli parlimen yang daripada pihak pembangkang ketika ini maupun yang ada daripada pihak kerajaan ya, ada di antara juga mereka yang tidak menjadi calon, dan ada juga antara mereka yang dicalonkan menang atas tiket Barisan Nasional turut serta berada di dalam perjumpaan ini. Jadi apa yang saya katakan hari ini, saya ingin membaca kenyataan ini untuk memperingatkan kita sekali lagi kepada politikus-politikus supaya tidak melakukan perkara yang sama. Rakyat perhati langkah ahli politik karena trauma dengan langkah Sheraton atau dikenali sebagai langkah Saitan oleh OIB yang amat berhormat ya, Datuk Seri Mat Sabo, Abang Mat Sabo. Jadi sahabat-sahabat semua, ini dia kewartawanan rakyat katanya semakin aktif apabila keputusan pilihan raya umum yang ke-15 ya gagal menghasilkan pemenang utama, sekaligus membentuk kerajaan secara bersendirian. Ia kemudiannya mengundang rasa gelisah orang ramai terhadap kemungkinan berlakunya suasana politik yang tidak stabil. Jadi kalau kita lihat ya, apabila berlakunya langkah Sheraton pada tahun 2020, ini menyebabkan selama 2 tahun ini negara kita mengalami keruntuhan yang begitu besar, khususnya dari segi kestabilan ekonomi, masalah makin membesar, krisis makanan, krisis ekonomi, nilai wang ringgit jatuh dan sebagainya, sahabat-sahabat semua, disebabkan tindakan politikus-politikus yang menebuk kerajaan Pakatan Harapan ketika itu, menyebabkan negara kita menjadi kelam kabut, menjadi huru-hara dan sebagainya. Yang menjadi kesan, yang menjadi mangsa kepada semua ini adalah rakyat di luar sana. Apabila ada rakyat yang sanggup mengibarkan bendera putih demi menunjukkan bahwa mereka perlu diberi perhatian segera karena kekurangan makanan, uang ringgit yang tidak mencukupi untuk kehidupan mereka seharian, sahabat-sahabat semua. Jadi ini antara kerisauan rakyat
ya apabila mungkin terjadinya langkah khianat pada 2.0 ini sekali lagi. Jadi ia juga mengundang rasa gelisah orang ramai terhadap kemungkinan berlakunya susunan politik yang tidak stabil seperti yang saya katakan tadi. Keadaan itu pernah melanda negara apabila langkah Sheraton berlaku sehingga menyaksikan kerajaan Pakatan Harapan ketika itu di sebalik mandat yang diterima parti gabungan tersebut dalam PRU yang ke-14. Beberapa hari selepas PRU ke-15 berakhir, kerajaan baru masih belum ditubuhkan. Ya, masyarakat pula gelisah dengan berbagai naratif yang dibawa oleh berbagai pihak. Ya, pemerhati politik dari Universiti Malaya, Awang Azman Awang Pawi berkata, rakyat sebenarnya mau melihat kerajaan yang dibina sekarang stabil katanya, bukan penggulungan drama politik seperti sebelum ini, sahabat-sahabat semua. Jadi kita tidak mau perkara sebelum ini berlaku. Kiranya ada lagi politikus yang melakukan perkara ini, rakyat akan memberi amaran kepada mereka bahwa mereka akan dihumban, dilontar ataupun dibuang daripada arena politik Malaysia, sahabat-sahabat semua. Sejak langkah Sheraton katanya lagi, kalau ada pertemuan tertentu selepas episode perjumpaan sehingga membawa kepada kejatuhan pers, ini menjadi trauma kepada masyarakat Malaysia. Juga pada masa yang sama tidak mau ini berlaku lagi katanya, sebab perjumpaan orang politik menjadi perhatian ramai dan mereka tidak mau langkah sebegitu berlaku lagi karena boleh menyebabkan kestabilan politik kita. Nah, jadi kita melarang keras ataupun kita mengkritik keras ya politikus yang mungkin terfikir untuk melakukan perkara seperti ini. Jadi apa yang kita mau adalah kita mau melihat ya negara kita maju di dalam pentadbiran kerajaan yang baru ini, kerajaan perpaduan di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Oleh itu kewartawanan rakyat mulai tercetus sebagai menjaga kestabilan politik negara, katanya kepada Malaysia kini. Beberapa hari lalu masyarakat dikejutkan dengan kemunculan sejumlah pemimpin politik di sebuah klub golf di Petaling Jaya, Selangor. Maka mereka termasuk dalam kalangan ahli parlimen Barisan Nasional dan juga Parti Islam Sedunia. Itulah dia. Pertemuan yang berlangsung selepas sehari Anwar mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri turut dihadiri bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Bagaimanapun, Ismail Sabri juga naib Presiden UMNO menafikan pertemuan tertutup yang melibatkan pemimpin BN dan PAS itu ada langkah yang tersirat katanya. Jadi kita juga melihat ya kepada politikus ini, silalah ya menjaga marwah diri Anda. Jangan sampai rakyat hilang rasa hormat dan melemparkan Anda daripada arena politik di Malaysia ini. Menjelaskan perkara itu, Ismail Sabri menyifatkan segala tindakan kini disalah tafsir sehingga dia dianggap pengkhianat jika bertemu dengan rakan dari PAS, sementara PN bertemu dengan pimpinan dari Pakatan Harapan dianggap hero katanya. Tak betul katanya. Mana ada perjumpaan melibatkan 10 orang. Tengok sebenarnya nama itu 5 orang saya. Ini fitnah jahat untuk merosakkan. Bagi saya sahabat-sahabat semua, 5 pertemuan 10 kah, 5 orang kah, 20 kah, 100 itu jika ada niat yang jahat, ia adalah pertemuan yang boleh dianggap sebagai pertemuan yang ingin mengkhianat negara ya. Jadi kalau mereka nyatakan tiada apa semua, ini adalah kata-kata politik yang rakyat sukar untuk percaya. Hari ini juga katanya, hari ini nak berjumpa kawan-kawan tak boleh. Jumpa kawan PAS dianggap jadi pengkhianat, jumpa orang PAS jadi hero penyelamat parti. Semua orang dah jadi gila katanya. Itu dia. Jadi sahabat pemerhati politik dan juga geostrategis Azmi Hasan pula berpendapat ketika sokongan BN terhadap pembentukan kerajaan perpaduan dengan PAS berbelah bagi pertemuan di Tropika tidak sepatutnya berlaku. Setuju dengan kenyataan ini. Perkara-perkara seperti ini tidak seharusnya berlaku sebab ini boleh menimbulkan persepsi yang buruk terhadap ataupun di mata rakyat ya, apabila yang bertemu itu bekas Perdana Menteri, bekas menteri-menteri dan juga MP daripada BN yang kini adalah sebahagian dalam kerajaan perpaduan ini. Katanya jika pihak terbabit mau mengadakan pertemuan yang perlu diadakan dengan berhati-hati agar tidak mengundang kebimbangan atau kabar yang tidak sahih ya. Pertemuan sebegitu boleh dilakukan tetapi perlulah secara tertutup supaya tidak timbul desas-desus. Satu langkah adalah hak orang politik, itu yang setengah orang datangnya trauma. Sebaik-baiknya
biarlah kerajaan Anwar berfungsi dahulu, tidak perlu keluarkan persepsi negatif yang akhirnya trauma. Itu dia sahabat-sahabat semua. Jadi apa yang kita mahu seperti mana yang kenyataan ini, kita tidak mahu perkara berlaku lagi. Kita boleh kita berlapang dada ya, kita menerima bahwa Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah Perdana Menteri kini, berikan beliau ruang yang seluasnya untuk mengemudi negara ini, untuk membuktikan bahwa Pakatan Harapan ataupun ya kerajaan perpaduan ini mampu menerjemahkan apa yang mereka katakan ya dalam manifesto mereka sendiri. Dan jika itu berlaku ya tidak ada salah, itu adalah kebaikan bersama untuk rakyat Malaysia. Sahabat-sahabat semua, ini yang terbaik dan inilah yang kita mahu supaya negara kita maju, rakyat senang, rakyat tidak lagi ditimpa malapetaka yang ataupun mimpi buruk seperti yang berlaku 2 tahun lalu di bawah pemerintahan Perikatan Nasional, ya Perikatan Nasional 2.0 keluarga Koroni. Jadi sahabat-sahabat semua, sekali lagi ini adalah suara kita. Suara kita adalah suara keramat yang menentukan. Ya, jika ada lagi pengkhianat-pengkhianat, jika ada lagi politikus-politikus yang melakukan langkah syaitan, pastikan mereka tidak akan ada lagi di dalam arena politik negara kita, di dalam negara kita Malaysia ini. Jadi adakah Anda bersetuju dengan saya? Ya, kenyataan ini jangan benarkan lagi ya pemerhati ataupun politikus-politikus, pendaraka-pendaraka ini ya menempuk kerajaan yang ada pada hari ini. Kerajaan perpaduan yang dicadangkan, yang ditubuhkan oleh yang di-Pertuan Agong bersama dengan diketuai oleh Datuk Seri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Apa pendapat Anda sahabat-sahabat semua? Anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen. Jadi sehingga ini saja untuk update ataupun suara rakyat yang saya ingin katakan kepada kita ya. Mari kita terus berdoa supaya negara kita terus aman, damai, tanpa ada pengkhianat, penfitnah di dalam negara ini. Jadi sekian saya daripada Orang Nopo. Saya kita berjumpa lagi untuk info yang berikutnya. Seperti biasa, izinkan saya untuk mengundurkan diri dan peribahasa mengatakan tak apapun kangkap 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian daripada Orang Nopo. Sehingga kita berjumpa lagi untuk info-info yang berikutnya. Sekian, bye-bye.